telah dibuat oleh Bank Dunia, Malaysia telah mencatat kenaikan gaji purata 2.6% tiap-tiap tahun dalam tempoh masa 10 tahun yang lepas, berbanding dengan purata dunia iaitu 3.2%. Jadi wage increase kita kurang daripada purata yang yang kita lihat di peringkat dunia. Dan kalau kita lihat dari segi gaji minima, umum tahu bahawa 90% daripada negara di dunia ini telah pun perkenalkan some sort of minimum wage. Jadi oleh sebab atas kesedaran itu dan kesedaran bahawa pada waktu ini kita masih lagi ada terdapat banyak kes yang mana gaji minim, gaji ini, soal gaji ini tidak mencerminkan gaji yang boleh menampung kos sara hidup biasa, maka kita percaya bahawa isu ini sudah menjadi terlalu terdesak. Jadi pada hari ini kita telah berganding bahu dengan MTUC dan QPEX untuk memastikan bahawa gaji minimum gaji minima ini menjadi kenyataan. Saya juga telah dapat maklumat yang terperinci daripada pihak MTUC dan perkara ini pun telah kita kesan melalui kajian yang kita buat sendiri. Contohnya kilang, ada kilang yang tadi di, dibangkitkan, contoh kilang di, di sebuah negeri di selatan Semenanjung, yang mana gaji yang ditawarkan kepada mereka yang ada kelulusan, contohnya kelulusan SPM maupun kelulusan daripada ILP ataupun IKM, hanya RM540 sebulan. Dan ini adalah gaji yang ditawarkan oleh syarikat antarabangsa, multinational company. Bukan soal gaji yang ditawarkan oleh contohnya restoran India Muslim yang mana tidak ada ramai anak muda yang nak ambil pekerjaan tersebut, tetapi ini gaji daripada syarikat ataupun kilang yang ada pekerja tempatan yang sedia ada, tetapi ditawarkan dengan gaji RM540 sebulan ataupun RM450 sebulan kalau kelayakannya SPM. Jadi dengan gaji, kadar gaji yang begitu rendah, kita rasa bahawa lebih rendah, jauh lebih rendah daripada garis pendapatan kemiskinan, poverty line. Kita rasa bahawa ini mencerminkan satu ketidakadilan yang kalau kita mengharapkan kepada kuasa pasaran, market forces, sudah pastinya kuasa pasaran setelah 20-30 tahun tidak dapat membantu dan menampung ataupun tidak dapat meletakkan satu gaji, taraf tahap gaji yang sesuai dengan kos sara hidup pada hari ini. Dan sudah tentunya kalau kita lihat kepada kadar inflasi negara sudah meningkat berdasarkan kepada CPI figures yang ada juga keraguan. Tetapi kalau kita tengok secara purata pun kita tahu bahawa kos sara hidup di Malaysia ini meningkat dari masa ke semasa. Dan apabila gaji itu tidak meningkat mengikut peningkatan kos sara hidup ataupun inflasi, maka akhirnya rakyat Malaysia menjadi lebih miskin dan bukannya lebih kaya ataupun lebih berpendapatan tinggi. Jadi atas kesedaran itu, kita telah pada hari ini Pemuda Barisan Nasional mencadangkan kepada pihak MTUC dan QPEX agar kita menganjurkan satu forum, forum gaji minima. Dan daripada forum itu, resolusi dan ketetapan tersebut kita akan serahkan kepada kerajaan supaya isu ini dapat ditangani dengan segera. Kita mengalu-alukan pendirian kerajaan yang mana sebelum ini menteri telah mencadangkan bahawa perkara ini dipertimbangkan dan memang pun dalam pertimbangan Kementerian Sumber Manusia. Dan Perdana Menteri sendiri pun kata bahawa isu ini perlu diperhalusi. Tetapi kita harap bahawa dalam masa yang terdekat, sebab kita tidak ada banyak masa lagi, satu keputusan dasar dan pelaksanaan dibuat untuk melaksanakan gaji minima. Dan sekaligus bukan saja kita dapat selesaikan masalah gaji yang rendah, tetapi kita juga dapat merekayasa dan mereforma ataupun mentransformasikan ekonomi kita daripada ekonomi yang terlalu bergantung kepada pekerja asing kepada satu ekonomi yang memberi gaji yang yang adil kepada pekerja tempatan dan akhirnya dapat memberi penekanan kepada output dan productivity pekerja-pekerja tempatan. Terima kasih.